Tahan. Ni tahap Tahan. lagi dah. Tahan, Jim. Sekejap je. 2-3 kali je, lepas tu habis. Slow. Kat sebelah kiri. Anda dah takut. Alah. Sekejap. Bagi tenang. Bagi tenang dulu ya. Tak mengejut. Manja sangat ni. Minyak pun minyak zaitun ni ha. Minyak zaitun. Kalau sikit lagi sakit. Baik pegang macam ni. Sikit je. 2-3 kali je habis. Dah 3 kali dah habis. Bukannya lama. Tahan 2-3-4 kali je. Ini je, jari sahaja yang terasa sakit sebab kita nak luruskan dulu urat sarafnya. Nanti pegang yang lain sedap sangat. Macam mesin ogawa kan? Ya betul. Gitu. Lagi satu lagi. Lagi sakit. Lagi. Satu lagi, sikit lagi nih. Macam terbakar tak je. Ui, Terbakar? Dia rasa elektrik tu. Ya ke so dia muka serius. Okey tak? Betul betul. Sudut luar dulu Asu. Allah Akbar. Tarik udung ni. Takut sangat. Allah kami. Habis. Sini. Buka sampai lutut. Sampai lutut. Sampai gelak Tak sakit lah kalau gelak. Ini lurus kaki. Tangan pun sudah juga. Gelak jadi macam Drunken Master tak? Minyak keluar semua ya. Sudah kan? Udah. Tak boleh keluar sangat. Iya, saraf tuh. Kalau bangun saraf bagus. Betul. Buka.